Dirakam di hadapan gerai goreng pisang dan cekodok Kak Jah Sungai Dua. Kalau anda inginkan cekodok pisang panas setiap hari, tahniah! Anda kini tidak perlu lagi gaduh-gaduh nak berkahwin atau minta mak masakkan atau tengok resepi Cik Nom di YouTube. Tak payah gaduh-gaduh kat track lagi dah. Anda hanya perlu ke gerai cekodok pisang Kak Jah Sungai Dua. Ayo, ramai-ramai ke cekodok pisang panas Kak Jah Sungai Dua yang terletak di Jalan Utama Lembah Keramat sebaris dengan 5 lagi tapak gerai kopi espresso yang ada kerusi camping yang hanya buka pada waktu malam je. Sebab bila anda nak fikirkan kopi, memang orang selalu minum kopi waktu malam, dek. Sememangnya, itulah yang orang fikir. Anda sedang menonton episod ke-19 Sembang KS. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sekali lagi kita bertemu di episod ke-19 Sembang KS. Satu rancangan bual bicara yang melihat mengenai isu-isu sosiopolitik tempatan dan antarabangsa. Khususnya apa yang berlaku sekitar minggu lepas. Kalau nak dibandingkan dengan beberapa minggu sebelum ini yang berkisarkan pilihan raya negeri, minggu lepas boleh dikatakan lebih tenang berbanding minggu-minggu sebelumnya. Kita banyak nak huraikan dalam episod ni, dari Kongres PKR pasca kekalahan di Negeri Sembilan dan Johor ke Kongres khas DAP di mana para perwakilan berbahas mengenai keputusan mereka untuk bersama atau tidak dengan Kerajaan Madani. Nak dikatakan tak banyak isu? Taklah juga. Cuma yang menariknya, dalam banyak-banyak isu minggu lepas, isu yang paling diperdebatkan di kalangan netizen ialah isu cekodok pisang. Isu cekodok pisang ni dapat 70,000 lebih like, 16,000 lebih komentar balas yang hanya berpunca dari video seorang lelaki makan mi goreng dalam kereta. Ada yang marah betul. Ada yang persoalkan, kenapa bakal isteri yang nak kena masak? Ada pula yang kata, I boleh buat bekal lebih dari takat cekodok, okey? Ada yang kata, mamis boy. Ada pula yang persoalkan, dah kenapa ramai sangat sentap? Ada pula yang kata, geng-geng yang setap ni, diorang ni semua kepam. Apa kepam pun saya tak pastilah. Cerita dia macam ni. Video tu orang tu makan mi goreng dan dia katalah ni sarapan mak dia buat. Bakal isteri dia boleh tak buat sarapan untuk dia setiap pagi? Kalau cekodok pun jadilah. Marah betul orang. Ruang spektrum perdebatan rata-rata beginilah. Dari mereka yang mempersoalkan adakah relevan konteks watak atau tugasan seorang isteri dalam era moden ini di mana kedua pasangan turut bekerja, hinggalah kepada mengapa golongan terpaling hak wanita tersinggung dengan satu muat naik yang dikatakan santai yang tak ada kena-mengena apa-apa pun. Jadi anda tentu tertanya-tanya, apakah pandangan Encik Zaidil selaku lelaki berketerampilan yang pandai masak pelbagai resepi menggunakan air fryer tentang isu cekodok ni? Beginilah. Ini pandangan saya mengenai isu cekodok dan bekal pagi yang diperbuat oleh bakal isteri. Ya, ini pandangan saya. Asalnya, kita semua ni ada masalah yang jauh lebih besar apabila isu ni mendapat komentar dan keterlibatan media sosial yang jauh lebih besar dari isu ketirisan dan kontroversi tabung haji. Yang saya tengok, rata-rata yang komen pasal cekodok ni semua Melayu Islam. Yang korang sibuk berbenar pasal cekodok ni. Apalah agaknya yang perlu kita buat untuk orang tahu isu yang jauh lebih penting daripada benda-benda remeh ni? Selagi tabung haji tak buat kolaborasi dengan Khairul Aming, jual dendeng nyet sampai 13 bilion, selagi tu orang Melayu tak akan ambil pot ke apa? Setakat bilion-bilion rugi dalam pelaburan tak masuk akal. Macam orang kurang berminat nampaknya. Tapi kalau laporan audit tu ada sebut tabung haji ada taja 10 orang Rohingya pergi haji, agaknya baru orang nak meletup dan kisah lah kot. Entahlah. Mengambil kira minat dan kepentingan berita berlandaskan trend semasa, sebagaimana isu cekodok dan sarapan pagi tadi, kita mulakan laporan kita dengan berita-berita yang dikira sedikit santai sebelum kita ke isu-isu berat dan lebih penting. Sebelum saya mulakan laporan atau topik pertama kita pada hari ini, saya nak mulakan dengan mukadimah yang berbentuk sepotong teka-teki. Lain daripada lain. Teka-teki saya berbunyi begini. Okey, dalam banyak-banyak huruf apakah yang selalu menggerakkan jiwa dan perasaan para wanita? Ada kala benci, ada kala suka. Huruf apa tu? Abol, huruf apa? Huruf P? Salah. Huruf M? Salah. Huruf Z? Salah. Huruf tu selalu lelaki je yang tengok rancangan dia.
Habis tu huruf apa yang selalu menggerakkan jiwa dan perasaan para wanita ni sangat? Huruf yang selalu menggerakkan jiwa para wanita ialah, jawapan dia, huruf alif. Sepotong laporan berita dengan tajuk yang agak menarik perhatian yang datang dari penyanyi dan komposer legenda Dato' M. Nasir bertajuk Alif Aziz, pelakon kedua paling tampan di Malaysia. Itulah kenyataan yang berbentuk seluruh yang diucapkan oleh komposer M. Nasir apabila ditanya akan pemilihan penyanyi Alif Aziz sebagai pemegang watak Sultan Mansur Shah dalam pementasan musikal Mansur dan Liu yang bakal dipentaskan di Panggung Sari Istana Budaya dalam atau sekitar bulan September. Teater musikal sulung arahan M. Nasir ni bakal mempersembahkan 30 lagu dan skor muzik asli ciptaan M. Nasir, turut membariskan pelakon-pelakon lain seperti Melinda Dadiu, Amiril Afendi, Sherry Al-Haddad, Hazama dan ramai lagi. Masuk akal lah kenapa Alif Aziz dipilih memegang watak utama ini. Dia bekas pemenang Gegar Verganza musim ke-8. Kenalah watak utama tu pandai menyanyi. Dan bagi menjawab kepada persoalan kalau Alif Aziz adalah lelaki kedua tertampan dalam Malaysia, siapakah lelaki paling tampan dalam Malaysia? Kalau nak tahu jawapannya, mungkin ada dalam lagu M. Nasir itu sendiri. Tanyalah sama Hud. Mungkin Hud tu akan jawab lah, nang boti nang, kui boti kui. Dan sebut tentang muzik dan penyanyi, tahniah diucapkan kepada kumpulan KOI, K-O-I berserta komposer Zai Hamzah dan Hemoglobin serta penulis lirik Acoy Floor 88, Kaza Raflex, Tuan Niki, Mia Nana dan Sapik Sam setelah didombatkan sebagai pemenang anugerah juara lagu yang ke-40 pada Sabtu lepas. Pada siapa yang terlepas bas atau kali terakhir anda tonton AJL ialah ketika mana teratai layu di Tasik Madu memenangi anugerah ini. Koi bukan nama sejenis ikan tetapi Conflict of Interest yang merupakan sebuah kumpulan hip-hop yang terdiri dari 5 orang anggota. Dan hemoglobin bukan protein dalam sel darah merah tetapi merupakan nama seorang komposer. Tempat kedua dimenangi oleh Aisyah Redno dan buat mereka yang terlepas train dan tidak mengikuti sangat berita hiburan tanah air. Aisyah Redno ni lah yang nyanyi lagu apa tu, kucing, lagu raya 2-3 kucing berlari tu yang orang buat miau tu. Yang tu. Apapun, tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Anugerah AJL ni merupakan antara penanda puncak kepada kerjaya pemuzik tanah air dan ialah sebagaimana dalam mana-mana pertandingan ada yang menang, ada yang kalah. Kepada yang mungkin rasa tak puas hati atau tidak bersetuju dengan juri mengenai keputusan tempat pertama atau tempat kedua, atau ada yang merasakan sepatutnya dia ni yang dapat tempat pertama, ingatlah bahawa inilah lumrah kehidupan. Walaupun anda rasa sepatutnya jadi macam ni, tapi keputusannya akhirnya jadi begitu. Selaras dengan, kalau ingatlah bila anda rasa tak puas hati, ingatlah bahawa sememangnya dunia ini tak adil. Bercakap pasal benda-benda yang menarik perhatian atau yang sepatutnya lebih menarik perhatian kita semua, pada 11 Ogos 2026, Parlimen kita telah mengadakan satu sidang khas untuk membahaskan laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja atau RCI mengenai isu Lembaga Tabung Haji untuk tempoh 2014 ke 2020. Laporan RCI setebal 211 muka surat ini mendedahkan bahawa tabung haji terpaksa diselamatkan oleh kerajaan dengan menggunakan dana pembayar cukai mencecah hampir 13 bilion ringgit akibat dari 14 pelaburan berisiko tinggi yang hancur lebur. Dan kalau AJL mengetengahkan lagu-lagu seperti Tui Karma dan Tak Adil, antara bintang utama dalam laporan ini ialah sebuah syarikat dari Arab Saudi yang bernama Al Rauda Real Estates. Laporan Suruhanjaya Siasatan Diraja mendedahkan pengurusan tabung haji pada waktu itu telah membayar tunai sebanyak 1.55 bilion ringgit ke hadapan atau upfront kepada pihak Al Rauda untuk pajakan hotel 10 ke 18 tahun di Mekah dan Madinah. Dan yang lebih menarik lagi atau lebih malang lagi, tabung haji menyerahkan 1.55 bilion itu tanpa sebarang jaminan bank atau bank guarantee yang standard. Mereka hanya terima sekeping promissory note atau nota janji hutang peribadi dari pemilik syarikat tersebut. Dia, kalau saya beri perumpamaan, dia macam ni lah. Bayangkan saya, Zaidil, pergi dekat sebuah bank nak pinjam RM500,000 untuk beli sebuah rumah. Pegawai bank pun tanyalah, mana slip gaji you? Mana cakaran? Dan dengan selamba bombanya, saya koyak selai kertas buku latihan, saya tulis kat atas kertas tu, saya janji akan bayar balik, betul tak tipu, ikhlas Zaidil. Yang kelakar lagi tu, rumah yang saya nak beli tadi, saya sewa balik dekat pegawai bank tadi tu. Kes ni begitu luar biasa ya, setakat sekeping kertas janji hutang ni. Saya rasa Jolo pun geleng kepala tengok. Sekurang-kurangnya dengan Jolo, ada jugalah dapat kapal layar. Tabung haji ni apa kita dapat pun saya tak tahu lah.
Jadi dengan 13 bilion dana umat Islam hangus, anda mesti fikir ahli-ahli parlimen kita akan masuk ke Dewan Rakyat dengan taring yang tajam untuk menuntut penjelasan dan keadilan, kan? Jawapannya salah. Sidang khas itu terus bertukar menjadi drama swasta apabila ketidakhadiran pimpinan tertinggi dijadikan modal politik. Perdana Menteri tidak dapat hadir kerana berehat selepas menjalankan pembedahan hernia, manakala TPM2 pula dimasukkan ke IJN. Walaupun Menteri Kewangan kedua dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama sedia ada di Dewan untuk membentang dan menjawab laporan RCI secara teknikal, pembangkang tetap meletakkan syarat, tak ada PM, tak ada perbahasan. Blok pembangkang yang diketuai oleh Ketua Whip Datuk Seri Taqiyuddin Hassan yang menggunakan peraturan mesyuarat 11/3 menuntut supaya sidang ditangguhkan semata-mata disebabkan PM tiada di Dewan. Bagi siapa yang tak biasa dengan istilah parlimen, Standing Order 11/3 ni sebenarnya fasal yang membolehkan Perdana Menteri memanggil sidang khas parlimen atas dasar kepentingan awam. Tapi pembangkang pula kata, sebab PM yang guna kuasa 11/3 ni untuk panggil kita datang, PM wajib ada di Dewan untuk memimpin sidang. Agak menarik ya bila peraturan yang direka untuk membolehkan isu rakyat dibahas secara tergempar kini digunakan sebagai halangan birokrasi untuk elak bahas kerugian 13 bilion ringgit. Kemuncak drama birokrasi ini berlaku apabila Ahli Parlimen Hulu Terengganu, Datuk Rosol Wahid, memberi perumpamaan di mana sidang khas ini seperti majlis perkahwinan di mana pengantin lelaki iaitu Perdana Menteri tak datang untuk melangsungkan akad. On the paper. Sekarang saya nak buat keputusan. Speaker, rekas. Tak ada rengkar dah, dah habis dah. Saya dah buat keputusan. Sekarang, Tuan-Ketua, majlis perkahwinan nak dibuat. Majlis apa? Pengantin tak datang. Majlis apa tak dengar? Majlis perkahwinan nak Majlis berlangsung. perkahwinan. Tak ada majlis perkahwinan. Nak berlangsung. Hari ini Pengantin tak datang. tidak Anu, siapa yang kahwin ni? Siapa yang kahwin? Kepala otak fikir kahwin je kalau otak tu. pula majlis perkahwinan ni. Tak ada. Baik, listen. Baik, dengar semua. Semua kita, saya termasuk terikat dengan 11/3. Maknanya bila Perdana Menteri mohon untuk mengadakan persidangan. Jadi dia hantar surat, saya akur, sebab itulah saya benarkan majlis ini diadakan. Bukan majlis perkahwinan, majlis persidangan ini. Ni nak bahas pasal tabung haji ke bahas pasal Tok Kadi? Mungkin lepas ni kita tak payahlah bahas-bahas dalam parlimen ni. Kita buat live TikTok sudahlah. Tak payahlah bahas. Bahas pun bukan dapat gift atau tekan beg kuning sekalipun. Begitulah. Dan dari berita tabung haji kita pergi pula ke lagi satu berita yang mendapat perhatian dan menimbulkan amarah segolongan orang Islam Melayu tertentu, iaitu isu kontroversi Mi Pok. Sebuah laman Facebook yang menamakan dirinya Halal Inquiry Company Directory yang setakat kita tulis skrip ni mempunyai 297,000 pengikut dan lebih dari 3,000 muat naik yang mengatakan mereka berpengkalan di Johor Bahru, telah muat naik satu paparan yang mempersoalkan kenapa ramai orang M, khususnya di Segamat, sanggup makan dekat sebuah kopitiam ni yang di menunya ada menjual Mi Pok. Tu dia, Mi Pok haram. Untuk maklumannya, para penonton sekalian, ejaan Mi Pok tu ialah P-O-K, bukan P-O-R-K. Pok tu dalam bahasa Teochew merujuk kepada sejenis mi lepir, bukan sejenis daging binatang ya. Dia satu-satu perkataan tu walaupun bunyi dia sama, maksud dia berbeza dalam bahasa yang digunakan. Kita kena tengok konteks. Satu bila orang cakap dia nak cuba atau dia nak try nasi mandi, dia masukkan dia nak makan nasi dekat kedai Arab, bukan dia nak mandi pakai nasi macam mandi bunga. Dalam kesempatan ini, kami di Sembang KS ingin memberikan beberapa pengumuman awam lah buat mereka yang mungkin sedikit was-was dengan setengah terma yang kita gunakan dalam makanan. Untuk makluman, hot dog tidak diperbuat dari daging anjing. Root beer tidak mempunyai alkohol. Tiada daging badak yang digunakan dalam resepi badak berendam dan walaupun bunyinya meragukan, tidaklah haram untuk anda cuba makan di restoran Vargina, sebuah restoran di Sentul. Jauh dari haram, ada yang berpandanganlah wajar dan digalakkan untuk anda makan di Vargina, sebuah restoran di Sentul. Ada yang mungkin mempersoalkan, kenapa tak ramai lelaki jenis M yang mahu makan di Vargina, sebuah restoran di Sentul. Itulah kan, lelaki Melayu zaman sekarang ni tak macam dulu. Glojo, nak cepat, semua nak drive thru, semua nak segera, tak sampai 5 minit dah habis. Tak ada masa nak duduk dan menikmati. Adakah orang-orang jenis M sekarang glojo, tergopoh-gopoh, macam Facebook group tadilah, belum apa-apa terus melompat, tak buat kajian, tak semak, tak ada masa, tengok sikit, climax cepat-cepat, muat naik status kat Facebook.
ambil iktibar dari kontroversi ini. Jangan kita buat tindakan yang tak berfikir panjang. Sembang, pompang, akhirnya buat tindakan yang dikatakan pramatang. Dan sebut tentang pramatang, satu lagi isu yang berkaitan tempoh matang ialah pasport. Yang mana pasport dikatakan melebihi 10 tahun. Jabatan Immigration Malaysia, JIM, ada satu tabiat lama. Bila anda renew pasport sebelum tempoh 6 bulan terakhir tamat, baki tempoh pasport lama tu akan ditambah secara automatik ke pasport baru. Jadi bila amalan biasa ni disatukan dengan dasar pasport 10 tahun yang baru dilancarkan, boom! Pemohon dapat pasport baru dengan tempoh sah laku 10 tahun 6 bulan. Rakyat Malaysia memang pantang nampak benda percuma. Beli 10 tahun dapat ekstra 6 bulan free. Tapi ini satu-satunya situasi dalam sejarah dunia di mana bila kerajaan bagi anda bonus ekstra, anda pula yang terkandas di lapangan terbang luar negara. Sebab apa? Rupa-rupanya isu ni bukannya sebab negara luar boykot atau tak terima pasport kita, tapi sebab sistem IT syarikat penerbangan antarabangsa yang pening. Ketua Pengarah Immigration, Datuk Zakaria Syakban, jelaskan bahawa setakat ni ada sekurang-kurangnya 2 syarikat penerbangan antarabangsa yang sistem check-in mereka ni tak boleh digest pasport yang tempoh sah lakunya melebihi 10 tahun tepat. Niat immigration sebenarnya murni, mereka cuba nak selamatkan baki tempoh pasport lama korang dengan tambah sehingga 6 bulan ke dalam pasport baru 10 tahun. Tapi bila pengkalan data penerbangan antarabangsa yang dah ditetapkan untuk standard maksimum 10 tahun nampak angka 10 tahun 6 bulan ni, sistem mereka terus ralat dan menganggap pasport tu tak sah. Dan ini bukan berlaku dekat seorang dua ya. Sebanyak 26,000 pasport bonus 6 bulan dah selamat dicetak dan dikeluarkan kepada rakyat Malaysia. Datuk Zakaria Syakban dalam satu sidang media umumkan bahawa Jabatan Immigration Malaysia menghadkan semula pasport kepada maksimum 10 tahun tepat serta menawarkan penggantian pasport percuma untuk 26,000 mangsa pasport terlebih tempoh ini. Minggu lepas juga menyaksikan 2 perhimpunan besar parti politik berlaku, iaitu dari Parti Keadilan Rakyat dan Democratic Action Party. Kita tak bincang secara mendalam lah, tapi secara mudahnya beberapa pengumuman dapat kita lihat hasil dari Kongres Nasional PKR. Apabila diumumkan pemansuhan AUKU, pemakluman dari PMX berdasarkan titah agung selepas ini, isu Felda pula akan dibongkarkan dan Saifuddin Nasution mengisi kekosongan jawatan Timbalan Presiden menggantikan Nurul Izzah yang telah berundur. Dalam Kongres DAP pula, mereka telah membuat keputusan untuk berada di dalam kerajaan perpaduan buat masa ini di mana 88.52% dari perwakilan telah mengundi untuk menyokong usul kekal dalam kerajaan sehingga tamat penggal parlimen. Manakala Parti Bersama telah mengumumkan 15 calon mereka bagi PRN Melaka. Dan menarik di sini, salah seorang bakal calon dari Parti Bersama ialah Dr. Muhammad Solehin Saleh, iaitu abang kepada Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh yang akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Bemban. Dr. Muhammad Solehin Saleh merupakan doktor perubatan yang memiliki ijazah sarjana muda kedoktoran umum dari Universitas Sriwijaya Indonesia dan telah mengendalikan klinik perubatan sendiri di Merlimau dan Muar sejak 2017. Tapi ini bukanlah benda yang di luar kebiasaan sangat. Sebelum ni kita dapat lihat adik-beradik yang mempunyai pandangan politik yang berbeza. Misalnya antara Khalid Samad dan Syarif Samad. Cuma yang menarik perhatian ialah kedua-dua adik-beradik ni doktor ya. Mungkin mereka datang dari keluarga doktor agaknya. Maka itulah sedikit sebanyak berita-berita politik yang berlaku sekitar minggu lepas. Dan seperti biasa dalam setiap episod, selain dari kita mengetengahkan berita-berita atau kejadian yang berlaku pada minggu lepas, kita akan memberi tumpuan atau fokus kepada satu-satu isu dengan lebih mendalam. Dia tidaklah semeriah tajuk-tajuk atau isu semasa, tapi ia mempunyai peranannya tersendiri. Minggu lepas kita bincang mengenai hiking. Sebelum tu kita ada sembang mengenai skim beli sekarang, bayar kemudian atau buy now pay later. Maka minggu ini kita akan membicarakan isu yang cukup menarik, lagi mempersoalkan, iaitu penyelenggaraan. Ya, mungkin dikala menulis skrip mengenai Anugerah Johor Lagu dan Alif Aziz, perkara pertama yang timbul di minda penulis kami ialah penyelenggaraan. Penyelenggaraan yang datang dari kata akar selenggara merujuk kepada proses menjaga, memelihara, membaik atau mengurus sesuatu benda, sistem, jentera, kenderaan, bangunan atau infrastruktur supaya ia berada dalam keadaan yang baik, selamat dan boleh berfungsi dengan lancar. Dalam bahasa Inggeris, ianya digunakan dengan perkataan maintenance. Secara mudahnya, penyelenggaraan ialah perkara-perkara yang kita buat untuk pastikan keadaan sedia ada, teratur dan aman.
Jadi bila suami buat keputusan untuk memasak cekodok bekal sarapan sendiri sebab isteri pagi-pagi kena siapkan anak nak hantar ke sekolah dan mungkin isteri yang tengah stres tidak wajar diminta untuk memegang pisau, si suami bolehlah menggunakan alasan bahawa memasak cekodok untuk sarapannya sendiri merupakan inisiatif penyelenggaraan yang dibuat untuk memastikan keharmonian rumah tangga. Pada Khamis minggu lepas, para pengguna pengangkutan awam berdepan dengan gangguan LRT dalam perjalanan mereka ke tempat kerja. Ini berlaku apabila kereta api LRT terpaksa berhenti seketika apabila terdapat gangguan bekalan elektrik di antara stesen Taman Jaya dan stesen Universiti. Menurut penumpang yang menaiki kereta api tersebut, terdapat satu bunyi boom yang kuat sebelum kereta api berhenti dengan mengejut menyebabkan ramai penumpang hilang imbangan dan jatuh. Pada hari yang sama, terdapat satu lagi gangguan apabila seorang penumpang pitam dan terjatuh ke atas landasan di stesen LRT Gombak, dekat dengan rumah aku ni. Mungkin pada waktu ini anda semua sedang fikir, okey Zaidil, kenapa cakap pasal isu ni? LRT rosak ni dah macam jadi biasa sangat, ni bukan berita. Tetapi bagi saya perbincangan ini sangat penting kerana perbincangan ini berteraskan bukan saja kepada masalah pengangkutan awam kita atau khususnya LRT laluan Kelana Jaya, tetapi juga mengenai budaya penyelenggaraan yang masih kurang memuaskan di dalam pengurusan kemudahan awam di negara. Kajian mengenai pengurusan aset dan kemudahan awam di Malaysia sendiri telah lama mengenal pasti kepentingan untuk kita membentuk budaya penyelenggaraan yang baik, termasuk dari segi perancangan, dasar, latihan, pengurusan dan sistem kerja. Malah pada 2022, Menteri Pengangkutan ketika itu, Anthony Loke, dia masih lagi Menteri Pengangkutan ya, sendiri berkata bahawa penyelenggaraan kemudahan pengangkutan awam perlu menjadi satu budaya dalam negara dan bukannya hanya dilakukan bila ada masalah sahaja. Sebab kita ni di Malaysia ni sebenarnya sangat pandai membina benda. Kita bina jalan, kita bina stadium, kita buat lapangan terbang, bina LRT, bina MRT, bina jambatan dan kita bina pelbagai lagi kemudahan awam. Kemudian bila siap, kita potong ribbon, kita ambil gambar, kita buat majlis pelancaran, kita bagi nama dan kita rasa kerja kita sudah selesai. Tapi hakikatnya apabila sebuah projek siap dibina, kerja sebenarnya baru bermula. Sebab benda yang kita bina perlu dijaga. Masalahnya penyelenggaraan ini bukan kerja yang masyhur atau kerja yang glamour. Tak ada orang yang datang dengan gunting besar untuk merasmikan pertukaran minyak sebuah mesin. Tak ada menteri datang untuk bergambar ketika kita menukar kabel yang sudah lama sebelum ia putus. Tak ada tajuk berita yang berbunyi, kerajaan berjaya mengelakkan eskalator rosak dengan menukar komponen sebelum ia rosak. Tetapi bila eskalator rosak, kita terus nampak pengguna terkandas, eskalator rosak. Bila LRT rosak, gangguan LRT. Bila stadium tak boleh digunakan, stadium terbiar. Kita hanya nampak penyelenggaraan itu apabila penyelenggaraan itu gagal. Dan LRT adalah contoh paling dekat dengan kehidupan rakyat kerana kalau anda seorang pengguna LRT, anda sebenarnya tak kisah siapa yang bina sistem tersebut. Anda tak ingat pun nama kontraktor atau tak tahu pun mana yang membuatnya dan anda tak kisah sistem itu dibuat daripada negara mana. Anda cuma nak tahu satu benda je. Bila anda sampai di stesen pada pukul 7.30 pagi dan anda nak train tu datang. Itu je. Sebab satu kerosakan kecil dalam sistem pengangkutan awam boleh menjadi masalah yang jauh lebih besar. Kalau train lambat, pekerja lambat masuk kerja. Kalau pekerja lambat masuk kerja, produktiviti terjejas. Pelajar mungkin terlepas kelas, orang mungkin terlepas temu janji dan kalau seseorang menggunakan pengangkutan awam untuk ke lapangan terbang, silap-silap terus terlepas kapal terbang. Sebab itu, kebolehpercayaan pengangkutan awam bukan sekadar isu keselesaan tetapi berkait secara langsung dengan kehidupan harian dan kegiatan ekonomi rakyat. Dan sebenarnya kita kena mengaku bahawa angka rasmi menunjukkan bahawa kadar kebolehpercayaan atau reliability sistem LRT sebenarnya, walaupun banyak berita negatif, semakin baik. Kerajaan merekodkan 177 gangguan yang menyebabkan kelewatan melebihi 5 minit pada tahun 2022. Ini dah turun pada 111 pada 2023, 64 pada tahun 2024 dan 28 pada tahun 2025. Bagi Januari hingga Mei 2026, hanya 12 sahaja. Jadi secara angka, ya, memang menjadi semakin baik. Tetapi bagi orang yang berdiri dalam train yang berhenti secara tiba-tiba hendak pergi kerja, satu gangguan pun sudah cukup untuk mengganggu seluruh hari mereka. Sekarang kita pergi pula ke tempat yang sepatutnya menjadi muka depan negara kita, iaitu KLIA. Setiap tahun berjuta-juta orang datang ke Malaysia melalui lapangan terbang kita dan salah satu kemudahan penting ialah Aerotrain. Aerotrain baru bermula operasi pada Julai 2025 setelah lama tak beroperasi. Tapi dalam tempoh awal operasi barunya ini, sistem ini mengalami beberapa gangguan.
antara 2 Julai hingga 30 September 2025, Kementerian Pengangkutan merekodkan 19 gangguan terhadap perkhidmatan Aerotrain dengan kadar ketersediaan operasi dilaporkan 99.19% dalam tempoh tersebut. Tapi saya tak nak kita terus lompat kepada kesimpulan bahawa Aerotrain rosak masuk Malaysia tak pandai menyelenggara. Tak semudah tu. Pada Februari 2026, penilai bebas yang dilantik untuk menilai sistem Aerotrain mengesahkan bahawa sistem tersebut berfungsi seperti yang direka dan menjelaskan bahawa gangguan pada peringkat awal boleh berlaku bagi sistem landasan yang kompleks. Malaysia Airports kemudiannya melaksanakan tindakan menyeluruh yang melibatkan pemeriksaan, kerja pembetulan, ujian dan pemantauan, dan hasilnya ketersediaan operasi Aerotrain meningkat daripada 98.67% pada Julai 2025 kepada 100% pada Disember 2025. Perfect score, bagus ya. Tapi bagi saya di sinilah kita boleh belajar sesuatu. Penyelenggaraan bukan maksud memastikan suatu benda yang tidak pernah rosak, kerana itu memang mustahil. Penyelenggaraan bermaksud apabila kita tahu sistem mempunyai risiko untuk gagal, kita mempunyai sistem untuk mengesan, mencegah dan membaikinya sebelum kegagalan itu menjadi masalah besar. Malah penilaian bebas Aerotrain sendiri mengenal pasti sistem bekalan kuasa dan train sebagai dua sistem kritikal yang perlu diberi perhatian bagi memastikan kebolehpercayaan dan pemulihan perkhidmatan. Dan kalau anda fikir masalah ini hanya berlaku pada sektor pengangkutan awam, mari kita tengok satu lagi contoh, iaitu Stadium Shah Alam. Stadium ini pernah menjadi antara stadium terbesar di Malaysia dengan kapasiti lebih 80,000 penonton, tapi akhirnya mengalami kemerosotan yang serius hingga proses membina stadium baru dipilih berbanding usaha untuk membaiki keseluruhan stadium. Dan ini bukan cerita rekaan. Dalam Dewan Undangan Negeri Selangor, Kerajaan Negeri mendedahkan bahawa pada tahun 2013, Jabatan Kerja Raya Selangor telah melaksanakan audit terhadap kerosakan Kompleks Sukan Shah Alam dan anggaran kos untuk membaiki kesemua kerosakan ketika itu sekitar 350 juta. Tetapi apabila anggaran itu dikemaskini pada tahun 2022 dan mengambil kira peningkatan kos tenaga kerja dan bahan, jumlahnya meningkat kepada 787 juta. Dan di sini kita nampak kesan masalah penyelenggaraan. Kerosakan yang dibiarkan semakin lama tidak semestinya kekal sebagai kerosakan kecil. Ia boleh merebak dari kerosakan kecil kepada kerosakan struktur dan ini boleh menjadi masalah keselamatan. Boleh menyebabkan aset tidak lagi boleh digunakan dan akhirnya kos menjadi jauh lebih besar. Tapi saya nak berlaku adil. Ini bukan maksud Stadium Shah Alam langsung tak pernah diselenggara. Rekod Dewan Undangan Negeri Selangor sendiri menunjukkan pelbagai kerja penyelenggaraan dan perbaikan pernah dilakukan terhadap stadium tersebut. Jadi persoalannya bukan ada ke tak penyelenggaraan, persoalannya adakah penyelenggaraan yang kita lakukan cukup untuk memastikan aset tersebut berfungsi dalam jangka masa panjang. Dan ini adalah soalan yang jauh lebih penting kerana penyelenggaraan bukan sekadar membaiki sesuatu yang rosak. Penyelenggaraan ialah memastikan suatu aset tidak sampai ke tahap di mana kos untuk menyelamatkannya menjadi terlalu tinggi. Saya rasa kita perlu ubah cara kita melihat pembangunan. Kita selalu mengukur kejayaan atau kejayaan dengan berapa banyak benda kita bina. Berapa kilometer jalan, berapa banyak stesen, berapa banyak stadium, berapa banyak bangunan. Tapi mungkin ukuran yang lebih penting ialah berapa lama benda tu boleh berfungsi dengan baik. Sebab bangunan yang cantik tapi banyak kerosakan bukan pembangunan yang berjaya. Kereta api yang canggih tapi selalu rosak bukan satu sistem yang berjaya. Stadium yang besar tapi tak boleh pakai bukan satu kemudahan yang berjaya. Dan lapangan terbang yang moden tetapi sistem pengangkutan dalaman tak boleh pakai juga merupakan satu kegagalan. Kajian mengenai pengurusan penyelenggaraan bangunan awam di Malaysia sendiri menunjukkan bahawa pengurusan penyelenggaraan yang baik penting untuk meningkatkan keselamatan dan kecekapan dan memanjangkan jangka hayat bangunan tersebut. Jadi apabila kita bercakap tentang isu ini, kita sebenarnya bukan bercakap tentang duit yang dibazirkan untuk membaiki benda lama. Kita sedang bercakap bagaimana untuk melindungi wang yang telah dibelanjakan untuk membina sesuatu pada asalnya. Apa penyelesaiannya? Pada pandangan saya, ada beberapa benda yang kita boleh tengok. Ya, pertama sekali, setiap aset awam perlu mempunyai satu bentuk rekod, macam rekod kesihatan. Macam manusia, kita ada rekod kesihatan. Bila kali terakhir kita pergi ke doktor dan sebagainya. Aset awam pun patut ada benda yang sama. Dan kita buat benda itu telus supaya orang boleh semak. Contohnya, bila kali terakhir diperiksa, apa kerosakan yang telah berlaku, komponen mana yang kerap bermasalah, berapa umur komponen tersebut, bila perlu diganti, dan apa kos penyelenggaraan sepanjang hayat. Rekod macam ni selalunya tak banyak orang awam boleh tengok. Keduanya, kita perlu bergerak dari penyelenggaraan selepas rosak kepada penyelenggaraan sebelum rosak. Jangan tunggu kabel terbakar, jangan tunggu tren berhenti, jangan tunggu bumbung bocor. Ya, kita perlu menggunakan pemeriksaan berkala dan data untuk mengetahui keadaan suatu aset sebelum masalah menjadi lebih besar. Konsep ini dipanggil penyelenggaraan pencegahan atau preventive maintenance dan ia biasa digunakan dalam menyelenggara sistem atau infrastruktur yang kritikal.
Selalunya kita akan tukar atau buat pembentolan berdasarkan tempoh masa yang telah ditetapkan dan bukan apabila yang telah berlaku. Dan ini sebenarnya biasa kita buat. Ya, kita selalu buat benda ni. Contoh, kita tukar minyak hitam kereta bukan bila enjin tu berbunyi atau bila enjin tu rosak. Kita ada stiker dekat cermin. Kita tengok bila 10,000 km je, kita tukar minyak hitam. Itu sebenarnya adalah satu bentuk preventive maintenance. Ketiga, kita perlu mengubah cara kita melihat kontrak penyelenggaraan. Jangan hanya tanya siapa yang paling murah. Tanya juga siapa yang boleh memastikan aset ini paling lama berfungsi dengan baik. Sebab kontraktor yang murah tapi menyebabkan kita baiki benda yang sama berkali-kali mungkin sebenarnya lebih mahal dalam jangka masa panjang. Dan yang paling penting, nombor 4, kita perlukan ketelusan. Rakyat patut tahu berapa banyak wang dibelanjakan untuk penyelenggaraan. Setiap kali suatu aset rosak, berapa lama ia tergendala? Siapa yang menyelenggara dan apakah prestasi kontraktor tersebut? Sebab pada akhirnya saya rasa masalah Malaysia bukan kita tak tahu membina. Kita tahu. Kita boleh bina lapangan terbang, MRT dan macam-macam. Kita boleh buat stadium dan sebagainya. Masalahnya ialah selepas kita bina, kita perlu belajar menjaga. Dan sebenarnya kerajaan sendiri sudah mengakui perkara ini. 2022, Menteri Pengangkutan sendiri mengatakan bahawa penyelenggaraan kemudahan pengangkutan awam perlu menjadi satu budaya teras. Dan mungkin sudah tiba masanya kita berhenti bertanya bila nak bina benda yang baru dan mula bertanya siapa yang menjaga benda yang kita sudah ada. Sebab rakyat bukan hidup dalam pelan pembangunan, rakyat hidup dalam train, jalan raya, stadium, lapangan terbang, lift dan eskalator. Dan kalau kita mahu Malaysia menjadi negara maju, kita bukan sahaja perlu pandai membina, kita juga perlu pandai menjaga. Sebab membina sesuatu boleh memberikan kita satu gambar yang untuk dibuat naik. Tapi untuk menjaga sesuatu selama 20, 30, 40, 50 tahun, itulah yang menunjukkan sama ada kita benar-benar pandai mentadbir negara. Sebab bagi saya, inilah petanda sebenar sebuah negara yang telah maju. Sebagai contoh, kalau di Jepun, kereta api mereka bukanlah yang terpaling baru, terpaling laju atau terpaling senyap. Malah kalau kita ke kawasan pedalaman, kereta api mereka zaman kuno pun masih jalan lagi. Yang membuatkan mereka itu dianggap sebagai penanda aras negara yang maju, dari kereta api peluru sehinggalah ke kereta api lama kampung-kampung, semuanya berfungsi dengan baik, lancar dan tepat pada masanya. Mungkin penanda aras kemajuan sebuah negara itu lebih dari mencur tanda bangunan tinggi, ialah jalan raya yang tidak berlopak dan berlombang. Buat renungan kita semua. Maaf sedikit panjang, tapi kita berjumpa lagi sehingga di episod ke-20 Sembang KS. Assalamualaikum.